digelar pemburu kepala terbaik dunia. Ini adalah sejarah Sarawak Rangers. Pasukan ini merupakan satu pasukan separah tentera yang dibentuk oleh Raja Kedua Sarawak iaitu Raja Charles Brooke pada Oktober 1862. Pernah digelar sebagai pasukan terbaik di dunia. Dan untuk mana-mana pasukan tentera yang pernah berkhidmat semasa zaman darurat Persekutuan Tanah Melayu oleh Pesuruhjaya British di Malaya iaitu Sir Gerald Templer, pasukan ini juga digelar sebagai The Sarawak Headhunters. Pasukan separa tentera ini telah dianggotai oleh anak tempatan Sarawak seramai 32 orang pada awal penubuhannya, kesemuanya berbangsa Iban. Anggota-anggota pasukan tersebut dipilih hasil daripada permuafakatan Raja Charles Brooke dengan tuai-tuai rumah kaum Iban yang menyokong kepimpinan dinasti Brooke pada waktu itu. Bukan saja mereka sekadar tangkap muat, malah anggota-anggota tersebut merupakan antara pahlawan kaum Iban yang gagah dan terkenal dengan selok-belok berperang yang mewakili kawasan atau daerah masing-masing. Hasilnya, satu pasukan paduh ditubuhkan dengan pahlawan-pahlawan yang bijak dalam taktik berperang dan mendapatkan ilmu daripada mereka yang berpengalaman di arena perang moden yang dibawakan khas daripada Eropah. Terbentuklah Sarawak Rangers yang digeruni ramai. Dengan adanya pasukan Sarawak Rangers untuk membantu dalam peperangan, Raja Charles Brooke meluaskan empayar jajahan negeri Sarawak dan melawan mana-mana mereka yang menentang pemerintahan dinasti Brooke pada ketika itu. Pada sekitar 1930-an, dunia menghadapi kemelesetan ekonomi yang teruk dan Sarawak Rangers pun terjejas. Oleh itu, pasukan ini dibubarkan secara rasmi dan terpaksa pulang ke kampung halaman masing-masing. Namun begitu, terdapat juga segelintir yang secara sukarela diserap menjadi pasukan polis Sarawak. Pasukan ini kembali lagi beraksi dan berbakti kepada negara apabila Sarawak menghadapi Perang Dunia Kedua. Sebagai persediaan untuk menghadapi Perang Dunia Kedua, Raja Charles Brooke membentuk Sarawak Rangers kembali untuk tujuan pertahanan. Pasukan ini telah terlibat secara langsung dalam mempertahankan Lutong, Miri dan Kuching sewaktu pencerobohan tentera Jepun menjelang Disember 1941. Sarawak Rangers pada ketika itu merupakan pertahanan terakhir untuk Sarawak dan pertempuran di Kuching telah memaksa pasukan tersebut untuk berundur kerana kekuatan tentera Jepun pada waktu itu lebih kuat daripada mereka. Walaupun terpaksa berundur dan memberikan kemenangan kepada tentera Jepun, pasukan Sarawak Rangers tetap bersemangat untuk mempertahankan bumi Sarawak. Semangat ini mendorongkan mereka untuk bergabung dengan seorang anggota tentera Commonwealth daripada Australia iaitu Major Tom Harrison untuk melancarkan serangan gerila digelar Pasukan Z. Kepakaran daripada Sarawak Rangers turut menyebabkan ramai tentera Jepun dibunuh oleh mereka. Setelah Jepun menyerah kalah, pasukan Sarawak Rangers dibubarkan sekali lagi dan anggota-anggotanya pulang balik ke kampung halaman masing-masing untuk kembali ke penghidupan normal. Apabila Malaya menghadapi serangan pengganas komunis pada tahun 1948, pahlawan-pahlawan Iban sekali lagi dituntut kepakaran mereka untuk membantu Malaya. Kali ini, 49 pahlawan Iban yang mahir menjejak dihantar ke Malaya untuk membantu anggota pasukan tentera Commonwealth menangani pengganas komunis. Kemahiran mereka diiktiraf dan dipuji oleh sebaya mereka apabila mereka berjaya menjejaki musuh di dalam hutan. Dikatakan kepakaran penjejakan mereka sememangnya tiada tolok bandingnya. Menurut perjanjian, 49 penjejak Iban hanya bertugas selama 3 bulan di Malaya. Setelah habis tempoh tersebut, mereka boleh memilih untuk meneruskan perkhidmatan mereka. Daripada bilangan tersebut, 24 berputus untuk meneruskan perkhidmatan, manakala 24 orang lagi diserap ke dalam pasukan Ferret No. 4 yang dianggotai oleh tentera Gurkha dan tentera Force 136. Menjelang tahun 1952, lebih dari 1,168 penjejak berkhidmat di Malaya sebagai penjejak Iban Sarawak. Salah satu keistimewaan pasukan penjejak Iban Sarawak Rangers ialah kepakaran mereka dalam taktik perang gerila. Walaupun sudah bertahun berkhidmat, pada ketika itu mereka masih belum diiktiraf sebagai anggota tentera sepenuhnya. Oleh itu, pada 1 Januari 1953, Sarawak Rangers Unit Tanah Melayu ditubuhkan secara rasmi dengan pegawai pemerintahnya yang pertama iaitu Lieutenant Colonel C.J. Baird.
Perkara ini dilakukan setelah permufakatan antara Kerajaan British Borneo Sarawak, pemimpin masyarakat Iban dan Kerajaan Koloni British untuk menjaga kebajikan anggota pasukan tersebut dari segi hak dan status. Beberapa tahun kemudian, iaitu pada 1 April 1960, sebuah unit di Sarawak juga ditubuhkan secara rasmi, iaitu Sarawak Rangers, Unit Sarawak Borneo. Dengan pegawai pemerintahnya iaitu Lieutenant Tom Lo Anak Isa, seorang anak tempatan Sarawak dan juga salah seorang penjejak Iban Sarawak Rangers. Pada masa Sarawak masih dijajah oleh Kerajaan British Borneo, ini merupakan satu penghormatan yang besar kepada pejuang anak Iban di Sarawak. Kepakaran mereka dalam medan perang telah menyebabkan mereka dituntut di bumi asing seperti Tanah Malaya sebelum wujudnya Malaysia dan Brunei. Terdapat beberapa pahlawan ini terkorban di bumi asing semasa berperang dan disemadikan di bumi asing sewaktu ketika dahulu. Namun, pada tahun 2011, 21 jenazah penjejak Iban telah dibawa pulang ke tanah air mereka iaitu Sarawak. Sarawak Rangers dibubarkan secara rasmi pada 16 September 1963 susulan penubuhan Askar Ranger Malaysia yang kini digelar sebagai Regimen Ranger Diraja. Penubuhan unit baru ini susulan pengumuman di Parlimen British, House of Commons, oleh Secretary of State for Commonwealth Affairs pada 18 Julai 1963. Beberapa hari sebelum Sarawak merdeka secara rasmi pada 22 Julai 1963, anggota Sarawak Rangers kemudian diserap menjadi Batalion Pertama Regimen Ranger Malaysia. Kemudian, Batalion Kedua Regimen Ranger Malaysia terdiri daripada anak-anak tempatan North Borneo, Sabah, dan Batalion Ketiga pula terdiri daripada anak-anak tempatan Tanah Melayu. Dari Sarawak Rangers lah wujudnya Regimen Ranger Malaysia setelah penubuhan gagasan Malaysia pada tahun 16 September 1963. Pada tahun 1948 sehingga 1960, Pasukan Keselamatan Commonwealth dan Pasukan Keselamatan Malaya bertempur dengan pengganas komunis yang melibatkan beberapa peperangan gerila di hutan Tanah Melayu. Antara praktis yang diamalkan oleh pasukan-pasukan terbabit ialah untuk memenggal kepala mayat-mayat pengganas untuk dibawa pulang ke HQ. Mereka mengamalkan praktik kaum Iban yang memenggal kepala musuh untuk situasi ini. Selain itu, sebilangan pegawai British beranggapan cara ini akan memudahkan transportasi dan pergerakan infanteri Commonwealth setelah tamat misi di hutan. Aktiviti ini lebih dikenali sebagai ngayau di kalangan Iban. Pada awalnya, perkara ini hanya sebuah rahsia terbuka. Ia hanya diketahui di kalangan anggota keselamatan Malaya dan tidak ditunjukkan pada media. Namun, taktik ini juga yang ditakuti oleh pengganas komunis. Walau bagaimanapun, peranan Sarawak Rangers yang berbangsa Dayak dalam aktiviti ngayau di Malaya disahkan oleh Pesuruhjaya Tinggi Malaya iaitu Sir Gerald Temple. Menurut beliau, kaum Dayak bukan sahaja harus digunakan untuk menjejak tetapi juga dalam peranan tradisi mereka sebagai pemenggal kepala. Kolonel Officer juga turut berkata, Temple berpendapat ia amat penting amalan memenggal kepala ini harus diteruskan walaupun ia hanya diperlukan dalam kes-kes terpencil. Walaupun menerima kritikan, Akbar di Daily Telegraph UK memberi sokongan dan menerusi komen yang positif. Kaum Dayak memang akan menjadi pahlawan hebat di dalam hutan Malaya dan ia adalah mengarut jika pandangan orang awam yang tidak tahu apa-apa menentang penggunaan mereka. Untuk pengetahuan anda, taktik ngayau yang diamalkan di kalangan pasukan tersebut berperanan sebagai side ops ataupun perang saraf dalam berperang ketika zaman darurat. Bukan sahaja Pesuruhjaya British di Malaya yang berpandangan tinggi kepada pasukan ini, malah Presiden Soekarno, Presiden Indonesia pada suatu ketika dahulu pernah memuji pasukan ini di dalam satu ucapannya. Tentera Iban ini datangnya tidak diundang. Saat pergi, semua bala tenteraku hilang nyawa. Ramai yang tidak bercerai dari badan dan kepala. Mereka sungguh pantas sehinggakan tidak terlihat oleh mata manusia. Inilah sejarah panjang Sarawak Rangers dari tahun 1862 sehingga 1963 yang kemudiannya dikenali sebagai Regimen Ranger Malaysia setelah penubuhan gagasan Malaysia pada 16 September 1963. Sarawak Rangers merupakan simbol kemegahan Sarawak dulu, kini dan selamanya dan sejarah tentang mereka seharusnya diketahui secara umum oleh rakyat Malaysia amnya dan Sarawak khususnya. Jasa mereka bukan saja untuk Sarawak ibu pertiwi mereka, malah jasa mereka juga turut disumbangkan di dalam memastikan kemerdekaan dan keamanan untuk bumi tanah Melayu pada suatu ketika dahulu, malah sehingga sekarang.
jasa mereka dilupa jangan hendaknya oleh seluruh rakyat Malaysia. Sekian, salam hormat.